Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan semuanya, terima kasih yang dah ikut live mengaji hari ini. Terima kasih kepada Puan Rahah, Waalaikumsalam. Puan Rahah Haji Hussein, Tuan Hambali Palil, terima kasih telah menonton. Dan kepada tuan-tuan, puan-puan yang lain, terima kasih. Jangan lupa tuan-tuan, puan-puan semua, tolong like dan share live ini supaya sampai kepada semua orang, sampai kepada kawan-kawan kita, sampai kepada teman-teman semua, sanak saudara kita, sehingga mereka boleh mengikuti mengaji bersama, yang semoga dengan mengaji ini dapat manfaat dan berkah. Sedikit ilmu sebanyaknya, sedikit banyak bermanfaat kepada kita semuanya. InsyaAllah dalam masa 3 minit lagi saya akan mula live ini. Sebelum itu masih ada masa, tolong puan-puan dan tuan-tuan semua, tolong ataupun bantu share dan like, share supaya semuanya boleh mengikuti mengaji bersama. Sedikit banyak kita dapat manfaat, kita dapat ilmu. Okay, kita tunggu yang lain. Waalaikumsalam Puan Aldayana, terima kasih. Puan Rahah dan Syed, terima kasih. Cik Rosni Hussein, terima kasih. Waalaikumsalam. Okey, sebelum kita mula, saya nak ingatkan jangan lupa sediakan pen dan buku nota yang mana nanti ada yang perlu ditulis. Silakan puan-puan dan tuan-tuan tulis supaya ingat dan supaya lebih bermanfaat. Karena ilmu itu juga ilmu itu dengan kolam. Memang ada pepatah Arab mengatakan al ilmu fis sutur laisa al ilmu fis sudur laisa fis sutur. Ilmu itu ada di dada, bukan di pada tulisan. Tetapi tulisan itu juga sangat membantu kita untuk mengingat ilmu itu sendiri. Puan Faziah Zahari, Waalaikumsalam. Puan Faziah Talib dan share, terima kasih yang dah share, Okey, kita tunggu 6 minit, kita akan mula kelas. Sekali lagi saya ingatkan puan-puan tuan-tuan, jangan lupa sediakan pen dan buku nota. Jangan lupa sediakan pen dan buku nota. Juga kepada Puan Roslaini Harun, Waalaikumsalam. Oh ya, Puan Suziliana Ziana, terima kasih telah menonton. Dan tuan-tuan, puan-puan yang mana ingin mengikuti kelas baru, kita, boleh mesej kepada atau boleh link yang ditulis, ada link yang di bawah tu yang kelas bahasa Arab Alwan untuk pendaftaran dan untuk kelas, boleh tekan link di situ. Yang tuan-tuan yang ingin menyertai kelas. Cik Rusni Hussein, terima kasih. Puan Suziliana Ziana, Waalaikumsalam. Puan Hasna, Waalaikumsalam. Puan Nur Aini, Waalaikumsalam. Okey, baik.
Sekali lagi saya ingatkan, tolong puan-puan dan tuan-tuan semua share supaya ilmu yang kita sampaikan ini kita boleh belajar bersama-sama dan bermanfaat kepada kita dan kepada kawan-kawan kita dan kepada orang-orang yang belum mengikuti pelajaran ini. Okey, sekali lagi jangan lupa sediakan pen dan buku nota. Sekali lagi saya ingatkan, sediakan pen dan buku nota. Tolong puan-puan komen dan like. Suara saya clear tak? Suara, terutama suara dan paparan. Sebab kalau suara tak clear ataupun tak jelas, nanti ilmu yang kita sampaikan, yang kita pelajari hari ini tak sampai. Tolong komen clear apa tidak suara dan paparan yang saya tampilkan. Semoga tidak ada masalah puan-puan. Semoga semuanya clear. Okey, tuan-tuan, puan-puan semua dah ready untuk mula kelas ni? Kalau dah ready, sila komen ready dan saya insya-Allah akan mulai. Kalau puan-puan dan tuan-tuan sudah ready, silakan komen ready. Okey, sekali lagi. Kalau puan-puan dan tuan-tuan semua sudah ready untuk mulai kelas, silakan komen ready. Dan kalau puan-puan dan tuan-tuan sudah komen, saya akan mulai. Berarti puan-puan dan tuan-tuan sudah ready. Dan sekali lagi, tuan-tuan puan-puan yang ingin menyertai kelas baru, tekan link yang ada di ruang komen. Okey. Kita mula sekarang kelas kita akan mula sekarang. Saya mula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, semoga kita semua dalam keadaan sihat wal afiah dan dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, terutama dijauhkan daripada virus COVID-19 yang mana pada saat ini virus itu sangat menakutkan. Semoga kita semua dalam keadaan sihat wal afiat dan dijauhkan daripada virus itu. Amin Allahumma amin. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala yang mana telah memberi kita kesihatan. Salawat serta salam mari kita sanjungkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, untuk tidak memperpanjang masa kerana kita live ini sampai pukul 9 saja, saya terus kepada pengajian kita pada kali ini. Dan tajuk pada kali ini saya akan membawakan sebuah tajuk yang bertajuk idgham ma'al hunnah. Sekali lagi, idgham ma'al hunnah. Apa tuan-tuan puan-puan? Sekali lagi ulang. Idgham ma'al hunnah. Kita masih kalau minggu lepas kita membahas tentang hukum nun mati dan tanwin, yang mana kita ketahui hukum nun mati dan tanwin itu ada 5. Yang pertama adalah izhar halqi. Okey, yang pertama izhar halqi. Yang kedua adalah idgham ma'al hunnah ataupun idgham bi gunnah. Dan yang ketiga idgham bila gunnah. Yang keempat iqlab. Dan yang kelima adalah ikhfa hakiki. Okey, kerana minggu lepas kita telah membahas tentang izhar halqi, kita buat ulangan sedikit yang mana izhar halqi
maksudnya ialah jelas dan terang. Jadi ketika nun mati ataupun tanwin bertemu dengan izhar halqi, maka wajib menjelaskan bunyi nun ataupun bunyi tanwin. Sedangkan huruf izhar halqi ada 6, hamzah, ha, ha, kha, ain dan ghin. Semua itu adalah huruf yang berasal daripada halqum. Dan untuk lebih jelas boleh tengok siaran live yang minggu lepas. Okey tuan-tuan puan-puan. Okey, alhamdulillah puan-puan dah komen ready. Puan Sabriah, alai line tak elok. Mungkin tak apalah, nanti kalau line tak elok boleh tengok yang siaran ulang. Puan Ramlah Idris, Waalaikumsalam. Puan Dina Deva, terima kasih. Okey. Waalaikumsalam Puan Dina Deva. Okey, kita sambung. Jadi yang kedua ialah idgham ma'al ghunnah. Saya ulang sekali lagi. Idgham ma'al ghunnah. Okey, idgham ma'al ghunnah. Idgham tuan-tuan puan-puan maksud dia adalah masuk. Terkadang bila saya mengajar tu saya selalu tanya, apa maksud tu idgham? Kadang-kadang murid jawab, idgham dengung ustaz. Bukan Ingat, idgham bukan dengung, tetapi idgham adalah masuk. Saya ulang sekali lagi. Ingat, idgham masuk. Ma'al itu beserta. Dalam bahasa Arab, ma'al maksudnya beserta. Sedangkan hunnah adalah dengung. Jadi, idgham ma'al hunnah masuk beserta dengung. Okey, puan-puan, tuan-tuan, saya ulang sekali lagi. Idgham ma'al hunnah. Idgham masuk, ma'al beserta, hunnah dengung. Jadi, memasukkan dengan dengung. Jadi, yang pertama kita ingat dalam idgham bihunnah ini adalah masuk dulu, baru dengung. Jangan dengung dulu, baru masuk. Tetapi masuk dulu baru dengung. Okey, kadang-kadang yang tanya, ustaz, idgham ma'al ghunnah tu sama tak dengan idgham bila ghunnah? Beza idgham bila ghunnah ataupun idgham ma'al ghunnah. Tetapi yang sama dengan idgham ma'al ghunnah adalah idgham bi ghunnah. Saya ulang sekali lagi, yang sama dengan idgham ma'al ghunnah adalah idgham bi ghunnah. Beza dia kalau ma'al beserta, tapi kalau bi dengan. Jadi kalau idgham bi ghunnah masuk dengan dengung. Jadi inti dia sama, masuk beserta dengung ataupun masuk dengan dengung. Okey, tuan-tuan puan-puan, boleh faham? Kalau boleh faham, sila komen faham. Komen faham Terima kasih. Waalaikumsalam Puan Jamaluddin Muhammad Saleh dan Puan Etikaf Kawafil. Terima kasih. Okey sila komen faham kalau faham. Saya lanjutkan, saya teruskan. Jadi maksud idgham bi ma'al ghunnah memasukkan dengan dengung. Okey. Huruf idgham ma'al ghunnah ada 4. Ingat, huruf dia ada 4, iaitu ya, waw, mim, nun. Saya ulang sekali lagi. Ya, waw, mim, nun. Tuan-tuan, puan-puan, sila ulang sekali lagi. Saya sebut kemudian ikuti Ya, waw, mim dan nun. Apa? Sekali lagi. Ya tuan-tuan, betul. Ya, waw, mim, nun. Okey, alhamdulillah kalau puan-puan semua faham Jadi dia ada 4 huruf, yakni ya, waw, mim, nun. Yang mana kita tahu ya ini makhrajnya daripada al-jauf. Al-jauf adalah rongga
mulut. Jadi huruf idgham tadi huruf dia ya waw mim nun. Yang pertama ya al jauf. Betul. Ya mim waw nun. Boleh dia boleh si Puan Siti Suhana boleh ya mim waw nun ataupun ya waw mim nun. Dia boleh terbalik-balik, dia tak kisah. Janji inti dia ya waw mim nun, ataupun ada orang yang meringkasnya menjadi yanmu ataupun yaumin. Itu memudahkan kita untuk mengingatnya. Masuk dan dengan tak sama. Masuk dan dengan tak sama maksud ke Ustaz dalam hukum dah. Okey, kalau dalam idgham sama. Idgham ma'al gunnah Wan Khasnah Harun. Okey, idgham ma'al gunnah dengan idgham bi gunnah sama. Sama maksud dia. Cuma jangan keliru. Idgham itu kalau idgham bi gunnah sama dengan idgham ma'al gunnah. Yang beza itu adalah idgham idgham bila gunnah. Yang tak sama itu idgham bila gunnah. Jadi idgham ma'al gunnah dengan idgham bi gunnah sama. Yang beza idgham bila gunnah. Okey. Jadi tadi huruf dia yang pertama adalah ya. Ya berasal daripada rongga mulut al-jauf. Yang kedua waw. Waw juga daripada rongga mulut sama al-jauf. Yang ketiga ya waw mim. Mim termasuk huruf yang daripada ni syafatani, yakni daripada bibir. Sebab ketika kita menyebut mim, bibir kita kena rapat dulu. Mim kena rapat. Lepas tu yang last ya waw mim nun. Nun al-lisan. Al-lisan ni maksud dia lidah. Nun. Lidah naik ke atas. Ke mana? Ke atas, ke tekak. Okey. Jadi idgham bi gunnah hurufnya ada 4. Maaf, ada 4. Idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah. Okey, itu masalah huruf. Jadi kena ingat, cara nak mengingat, kita ingat singkatan dia yaumin ataupun yanmu, sama je. Janji huruf 6 ni, huruf 4 ini. Okey. Jadi cara bacaannya, cara baca idgham ma'al gunnah ataupun idgham bi gunnah dengan dengung 2 harakat. Sekali lagi, dengan dengung 2 harakat ataupun 2 harkat. Dengung 2 harkat. Macam mana dengung dia? Kita kena tahan. Ma'al, kejap, Puan Osman Muhammad, ma'al bi dengan bi dengan la tidak, maksudnya bila dan. Betul Puan. Betul Tuan. Jadi kalau idgham ma'al gunnah ataupun idgham bi gunnah itu maksudnya dengan dengung, tetapi kalau bila gunnah tanpa dengung. Tapi kita kat sini masih membahas idgham bi gunnah ataupun ma'al gunnah yang nombor 2. Nanti yang nombor 3 baru bila gunnah. Jadi cara bacanya kena dengung 2 harakat. Dengung. Tapi ingat, sebelum dengung kita kena masuk dulu. Setelah masuk baru kita dengungkan. Okey, kita tengok kat sini contohnya adalah ayatiyani. Saya ulang. Seharusnya an yatiyani. An yatiyani. An yatiyani. Dekat sini ada an. An ini adalah nun mati. Okey, sekali lagi. An adalah nun mati. Bertemu dengan ya. Ya termasuk huruf idgham ma'al gunnah. Saya ulang. Nun an ada nun mati. Bertemu dengan ya. Ya termasuk idgham ma'al gunnah. Jadi ketika nun mati bertemu dengan ya, kita masuk dari alif hamzah ni terus ke huruf ya. Masuk jadi nun hilang, terus masuk ke ya.
Ayyatiyani. Seharusnya an ya'tiyani. Tetapi kita membacanya sebab kita baca idgham ma'al ghunnah, jadi dia ayyatiyani. Ay senyum. Ayyatiyani. Okey, kalau kita masuk berarti bunyi ai. Itu hanya masuk. Baru kita dengung. Dengung tahan. Kalau kita baca ayyatiyani. Tetapi kalau kita baca tanpa dengung hanya masuk ayyatiyani. Salah. Dan selalu kesalahan dalam membaca idgham bila ghunnah, bi ghunnah ataupun ma'al ghunnah hanya masuk tanpa dengung. Ini selalu kesalahan yang selalu terjadi. Masuk tanpa dengung. Tapi yang betul masuk dan dengung. Kalau masuk tanpa dengung jadi dia ayyatiyani. Salah. Yang betul ayyatiyani. Saya ulang. Ayyatiyani. Sila tuan-tuan dan puan-puan baca ikut saya. Ayyatiyani. Okey, alhamdulillah. Itu yang contoh pertama. Jadi dengung dekat ya. Yang kedua ialah tanwin. Contoh kedua adalah tanwin. Tanwin tu apa tuan-tuan puan-puan? Apa itu tanwin? Tanwin adalah baris dua. Kalau baris dua atas disebut dengan fathatani. Kalau bawah kasrotani. Kalau depan dhammataini. Dhammatani ataupun dhammataini sama. Jadi yang contoh kedua ialah tanwin bertemu dengan waw. Jadi dia masuk, ingat idgham ma'al ghunnah ini masuk. Bila dah masuk kepada huruf idgham, dia dengungnya ini mengikut huruf yang dimasuki. Saya ulang sekali lagi. Idgham bi ghunnah ataupun idgham ma'al ghunnah, dengungnya ialah ikut bunyi huruf yang dimasuki. Contoh, tadi masuk ya, jadi bunyi ai. I dengung dekat situ. Tapi kalau bunyi waw, jadi dia yauma iziu. Sebab dia waw. Kalau seandainya sini non, jadi dia yauma izin. Kalau masuk kepada mim, yauma izim. Jadi intinya idgham ma'al ghunnah masuk dan dengung. Dan dengung dia itu mengikut huruf yang dimasuki. Jadi bunyi itu tak sama-sama. Kalau ya bunyi ya, kalau waw bunyi waw, mim bunyi mim, dan non bunyi non. Okey. Jadi contoh yang kedua ni, kalau bunyi asal dia yauma izin wahiyah. Yauma izin wahiyah. Tetapi kerana kita suruh masuk, maka kita masuk menjadi yauma izin wahiyah. Jadi zin masuk ke waw jadi ziu. Kemudian tahan. Yauma izin wahiyah. Saya ulang sekali lagi. Yauma izin wahiyah. Okey, silakan tuan-tuan dan puan-puan baca secara bersama-sama. Saya bacakan dulu. Yauma izin wahiyah. Okey, alhamdulillah. Jadi intinya adalah idgham ma'al ghunnah ini masuk beserta dengung. Tuan-tuan, puan-puan semua boleh faham? Kalau faham, sila komen faham. Dan sekali lagi, saya ingatkan kalau tuan-tuan dan puan-puan ingin menyertai kelas baru teknik mengaji Al-Alwan, boleh klik
yang ada di ruang komen. Link yang ada di ruang komen itu boleh diklik, ya. Sekali lagi, tuan-tuan dan puan-puan yang ingin mengikuti kelas sesi baru Alwan, mengaji bersama Alwan, ada boleh tekan klik yang ada link yang ada di ruang komen. Maaf, bahasa dia agak berlepotan. Okey. Okey, sekali lagi kalau tuan-tuan faham, sila komen faham. Saya ulang sekali lagi, idgham ma'al hunnah ataupun idgham bihunnah. Maksudnya ialah masuk dan dengung. Hurufnya ada 4, ya, waw, mim, nun. Dengungnya 2 harakat. Jadi masuk dan dengung. Alhamdulillah. Tuan Rusdi faham, Puan Jamila alhamdulillah faham, Puan Hamimah faham dan Dayang Alus faham. Alhamdulillah kalau semua sudah faham, kita masuk kepada contoh. Dekat sini saya dah sediakan contoh idgham ma'al ghunnah ataupun idgham bihunnah. Yang pertama adalah huruf ya. Huruf ya. Huruf ya. Jadi ya tadi termasuk huruf yang makhrajnya berasal dari mana tuan-tuan puan-puan? Ya, makhrajnya berasal dari mana? Sila komen dari mana, siapa yang tahu? Ya, makhrajnya dari mana? Siapa yang masih ingat tadi saya dah terangkan? Puan sila, ada yang boleh? Ya, makhraj ya tadi daripada mana? Okey, ya daripada betul, Puan Siti Suhana. Alhamdulillah. Pandai Puan ya. Alhamdulillah masih ingat. Dan Puan Khumairah. Kalau Puan Siti Suhana dia jawab al-jauf. Dan Puan Khumairah daripada bibir. Bibir Puan. Ya. Ya bukan dari bibir, tapi daripada al-jauf, rongga mulut. Maaf. Silap sikit ni, bukan bibir dia tapi daripada rongga mulut ataupun al-jauf. Puan Dayang Alus, Puan Azura Saharudin. Jadi al-jauf. Okey, sekarang contoh huruf ya. Jadi huruf ya dekat sini yang pertama ada 2 contoh antara nun mati dan tanwin. Nun mati dan tanwin. Yang pertama nun mati, yang kedua tanwin. Jadi untuk nun mati bertemu dengan ya, contoh dia an yafqahuhu. An yafqahuhu. Jadi ada nun bertemu dengan ya, kita bacanya menjadi ayyafqahuhu. Saya ulang. Ayyafqahuhu. Bacaan asli an yafqahuhu, tetapi setelah kita menggunakan tajwid menjadi ayyafqahuhu. Yang kedua, tanwin bertemu dengan ya. Contoh hisaban yasira. Hisaban yasira. Ada tanwin atas bertemu dengan ya. Okey, untuk peringatan sedikit, kalau tanwin atas selalunya memang ada alif. Ini bukan berarti tanwin bertemu dengan alif, tetapi tanwin bertemu dengan ya. Hisaban yasira. Dibaca menjadi hisaban yasira. Sekali lagi, hisaban yasira. Silakan tuan-tuan baca. Okey, alhamdulillah. Hisaban yasira. Jadi dengung dia dekat yasira. Kalau yang pertama tadi ayyafqahuhu. Ayyafqahuhu. Nampak kan? Dengung dia pada huruf ya.
ai dengan hisabai. Bunyi dengung tu adalah bunyi huruf ya. Okey. Seterusnya kita sambung contoh yang kedua adalah huruf nun. Okey, huruf nun makhrajnya dari mana? Daripada mana tuan-tuan, puan-puan? Sila komen huruf nun. Puan Jamaluddin, Tuan Jamaluddin Muhammad Saleh, betul, daripada Rongga Muluh tadi huruf ya. Puan Humairah Al-Jauf, Asif Ustaz, malish. Tak apa, malish. Okey, jadi sekarang huruf nun, mana makhraj nun? Daripada mana? Al-lisan. Puan Humairah Al-lisan. Puan Jamaluddin Muhammad Saleh bibir. Azura Sauddin nun lisani. Puan Jamaluddin, yang betul adalah daripada lisan, bukan bibir, lisan. Kerana nun lidah kita naik ke atas tekak. Nun. Jadi makhraj nun adalah daripada al-lisan. Contoh nun perkataan ni, yang pertama nun mati bertemu dengan nun. Dia bunyi dia tidak berubah ataupun tidak bertukar, cuma ditahan. Siti Suhana hujung lidah, betul. Ujung lidah naik ke langit-langit ataupun ke tekak. Jadi nun makhraj tadi berasal daripada al-lisan. Dan sekarang ialah contoh nun mati bertemu dengan nun. Untuk nun mati bertemu dengan nun, bunyi dia tidak ada perubahan, cuma ditahan. Sebab nun mati bertemu dengan nun, jadi bunyi tetap bunyi nun. Saya bacakan. Seharusnya sebelumnya lan nadkhulaha. Bacaan yang salah. Bacaan yang betul sama-sama lan, cuma ditahan saja. Sebab dia nun tadi tak ada perubahan, cuma ditahan. Lan nadkhulaha. Saya ulang. Lan nadkhulaha. Lan. Itu kerana idgham bihuna. Tapi kalau tak idgham, lan nad. Tapi yang betul, lan nadkhulaha. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan, puan-puan. Lan nadkhulaha. Ini adalah contoh idgham bihuna, nun mati bertemu dengan nun. Okey, lan nadkhulaha. Ada dal mati ataupun dal mati. Dia baca nad. Ini termasuk hukum apa, tuan-tuan, puan-puan? Sila jawab dekat komen. Kalau puan-puan dan tuan-tuan tahu, silakan. Tapi saya yakin tuan-tuan, puan-puan tahu. Lan nad. Ini adalah hukum. Silakan jawab. Hukum apa? Allahu Akbar. Lan nadkhulaha. Puan Khumairah, betul. Qalqalah. Puan Siti Suhana, yang lebih tepat adalah qalqalah sughra. Karena qalqalah itu sendiri dibagi menjadi berapa? Menjadi 3. Puan Fatimia, Puan Dayang, Tuan Jamaluddin dengan Puan Hasnah, betul qalqalah. Dan yang lebih tepat adalah qalqalah sughra. Karena qalqalah sendiri dibagi menjadi 3. Qalqalah sughra, qalqalah kubra, dan qalqalah akbar. Dan ini adalah qalqalah sughra. Karena berada di tengah. Di tengah perkataan. Dan huruf qalqalah itu mati ataupun bertanda sukun. Okey, kita teruskan contoh tanwin. Contoh tanwin pada perkataan amilatun nasibah. Amilatun nasibah. Bunyi asal tanpa dengung.
A amilatun nasibah. Tetapi ketika kita membaca idgham, maka amilatun nasibah. Saya ulang, amilatun nasibah. Jadi dengung dia dekat tun nasibah. Amilatun nasibah. Tun nasibah. Jadi ketika kita baca tun, itu ditahan 2 harkat, dan itulah yang disebut dengan hunnah ataupun ma'al hunnah. Sedangkan tun itu idgham, masuk. Idgham ma'al hunnah masuk dengan dengung. Jadi amilatun nasibah. Tun nasibah. Seperti itu. Itu contoh idgham ma'al hunnah pada huruf nun. Jadi dia tidak ada perubahan bunyi, cuma dia ditahan karena masuk kepada huruf nun. Amilatun nasibah. Kepada Tuan Zaini, terima kasih telah menonton. Okey, jadi ini dah 2 contoh yang kita bawakan, yang kita pelajari. Yang pertama ialah contoh ya, dan yang kedua adalah contoh nun. Untuk seterusnya kita lanjutkan kepada contoh nun mati ataupun tanwin bertemu dengan nun dan bertemu dengan waw. Okey, dekat sini nun mati bertemu dengan mim. Kita tengok baris ketiga, nun mati bertemu dengan mim. Bunyi asal an man. Nun tidak ada baris, dikira sebagai nun mati. Dan mim bertemu dengan mim. Cuma bila nun mati bertemu dengan mim dan nun mati bertemu dengan nun, selalunya dalam Al-Quran ada tanda sabdu. Saya ulang sekali lagi. Bila nun mati ataupun tanwin bertemu dengan nun ataupun bertemu dengan mim, selalunya ada tanda sabdu ataupun syiddah ataupun tasydid. Tetapi kalau nun mati bertemu dengan ya ataupun bertemu dengan waw, dia tidak ada tanda sabdu. Cuma selalunya nun sahaja, tidak ada baris. Dan untuk idgham dan ifa hakiki, tanwin biasanya tidak selari, tidak sama panjang. Contoh ni tadi, ban, bayi, tanwin panjang sebelah. Tun ini 99. Tapi kalau izhar yang minggu lepas kita bahas, dia akan 69. Dan tanwin ini akan sama panjang. Tapi kalau untuk idgham, dia tidak sama panjang. Ini salah satu untuk supaya kita ketika membaca Al-Quran mudah ataupun senang mengingatnya. Dan untuk idgham juga, nun tidak ada baris mati. Kalau nun ada baris mati, biasanya adalah izhar halqi. Okey, kita sambung lagi. Anma. Anma, nun mati bertemu dengan mim. Kemudian kita baca idgham menjadi amman. Amman, asal dia anman. Tapi nun adalah nun mati, mim huruf idgham, maka kena masuk dan dengung. Jadi dia amman. Amman. Dengung dia bunyi mim. Amman. Amman. Sebelum tu saya lupa, mim ini termasuk huruf yang makhrajnya daripada mana? Okey, tuan-tuan, puan-puan, mim makhrajnya daripada mana mim? Sila komen. Mim, makhraj mim daripada mana? Sama ada dari al-jauf kah? Al-khayshum kah? Al-lisan kah? Syafatan? Silakan komen. Mim, Puan Azura telah menjawab mim bibir. Puan Dayang mim bibir. Tuan Jamaluddin bibir. Puan Siti Sohana bibir. Puan Humaira Aziz jawab bibir, syafatan. Okey, jawapan semuanya
Betul. Alhamdulillah. 100 untuk tuan-tuan dan puan-puan. Jadi mim adalah makhrajnya daripada bibir. Kenapa bibir? Kerana bibir kita kena rapat. Sebab kalau bibir kita tak rapat, maka tidak ada huruf mim. Mim. Kalau kita tak rapat jadi mil. Salah. Yang betul-betul rapat. Betul Puan Hasnah Harun, Puan Faridah, Puan Roslaini, jawapannya betul, iaitu daripada bibir ataupun syafataini ataupun syafatani. Okey. Yang kedua ialah contoh idgham bertemu dengan mim tapi tanwin. Perkataan bisultanin mubin. Ini sebelum kita baca idgham. Bunyi asal bisultanin mubin. Tetapi ketika kita baca idgham, maka menjadi bisultanim mubin. Bisultanim mubin. Dengung dia nim mubin. Saya baca, kemudian tuan-tuan puan-puan ikut. Bisultanim mubin. Silakan. Yang tuan-tuan puan-puan di rumah ikut baca ya, walaupun saya tak dengar tapi ikut baca juga. Bisultanim mubin. Sekali lagi. Bisultanim mubin. Silakan baca. Okey, itulah idgham ma'al ghunnah bertemu dengan huruf mim. Dan yang keempat, idgham bi ghunnah huruf waw, nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf waw ataupun wawu. Ada yang wawu ataupun waw, huruf waw. Dan sebelum kita teruskan, saya nak tanya, waw ini makhrajnya daripada mana? Sila komen, daripada mana huruf waw ni? Sama ada dia daripada bibir kah? Daripada rongga mulut ke? Rongga hidung kah? Ataupun daripada halkum kah? Silakan komen. Dan untuk itu, jika tuan-tuan, puan-puan yang ingin menyertai kelas baru teknik mengaji bersama Alwan, boleh klik link yang ada di komen. Okey, berasal dari Puan Humairah telah menjawabnya daripada al-jauf. Al-jauf. Ataupun ada yang lain? Al-jauf, maksud al-jauf adalah rongga mulut. Puan Roslaini, rongga mulut. Puan Hasnah, al-jauf betul. Jawapannya waw ini berasal daripada al-jauf. Boleh kita tengok diagram. Wow, mana tadi? Wow, sini wow mana? Ni atas. Termasuk al-jauf. Dia mempunyai dua makhraj. Yang pertama al-jauf, rongga mulut. Yang kedua adalah asyafatan. Asyafatan ni maksudnya bibir. Kerana ketika kita menyebut waw, bibir kita juga kena agak moncong sedikit. Tapi jangan terlalu wow macam tu. Sedikit aja puan-puan Wow. Jadi dia boleh as-safatani juga al-jauf. Betul. Jawapan semua betul. Okey, kita sambung kepada contoh tadi. Okey. Perkataan min warai. Saya ulang. Min warai. Ingat idgham, kalau dia tanda idgham berarti nun tidak ada baris dan waw juga tidak ada sabdu. Jadi ketika kita membaca idgham menjadi min warai. Saya ulang. Min warai. Dia min menjadi
Miu. Pertama, kenapa miu? Sebab dia masuk kepada waw. Itu idgham. Sedangkan ma'al ghunnah dengung. Miu warai. Jadi dengung dia ketika miu. Dua harakat. Miu warai. Okey, perkataan warai kena ini ada tanda ombak ataupun tanda alis. Ini disebut dengan mad apa? Tuan-tuan, puan-puan, ada yang tahu? Sila komen. Bila tahu, komen jawapannya tulis dekat komen. Apa jawapan dia? Warai. Panjang dia boleh 4, boleh 5, boleh 6. Dan dia adalah mad. Siapa yang tahu? Silakan. Mad apa? Mad ada banyak. Puan Khumairah menjawab mad wajib munfasil. Ada yang lain? Jawapan yang lain? Kita tunggu sekejap. Puan-puan ada yang nak jawab? Ini mad. Sementara ada jawapan daripada Puan Khumairah Aziz, mad wajib munfasil. Jawapannya mad wajib munfasil. Puan Hasanah juga menjawab mad wajib munfasil. Puan Dayang menjawab mad wajib mutasil. Puan Siti Suhana mad wajib muttasil. Jadi jawapan yang betul mad wajib muttasil. Okey, untuk Puan Humairah dengan Puan Hasanah, mad wajib dah betul, cuma yang betul muttasil. Ingat, kalau mad wajib muttasil, kalau mad jaiz munfasil. Kenapa macam itu? Saya terangkan sedikit. Bila mad wajib kena muttasil. Muttasil itu maksudnya bersambung. Kenapa bersambung? Karena mad jaiz ini, mad wajib ini dia dalam satu perkataan. Warai, waro'a di belakang. Waro' itu maksudnya dalam bahasa Arab di belakang. Jadi dia satu perkataan. Kalau kita berhenti tidak boleh miwaro. Ini dibuang, tak boleh. Dia kerana satu perkataan. Jadi dia kena sambung. Kalau nak berhenti pun kena miwaro. Itu kenapa disebut dengan muttasil, karena bersambung ataupun dalam satu perkataan. Ya, jadi jawapan yang betul mad wajib muttasil. Kalau mad jaiz, mad jaiz baru munfasil. Ingat, mad jaiz munfasil. Kenapa? Karena mad jaiz itu terdiri daripada dua perkataan. Contoh, saya bagi contoh dekat sini je lah. Saya tak nak buka whiteboard, lambat. Jadi saya ambil kat sini aja. Saya bagi contoh mad jaiz. Contoh Inna anzalna. Nampak kan contoh kat sini? Inna okey, dekat sini ada tanda ombak. Ingat, mad jaiz dan mad wajib selalunya ada tanda ombak. Jadi jangan confuse. Kalau mad jaiz, hamzah selalunya ada alif. Okey, mad jaiz hamzah ada alif. Mad wajib hamzah tak ada alif. Dan dia terdiri dari dua perkataan, inna dengan anzalna. Jadi kalau kita nak berhenti inna boleh, anzalna kita sambung. Contoh kita tak sampai nafas, inna, kemudian kita sambung inna anzalna. Tapi kalau yang ni inna anzalna. Tapi kalau yang mad wajib tidak boleh mewaro. Itu mengubah maksud dan termasuk kesalahan yang besar. Jadi kalau nak berhenti juga kena sampai hamzah. Miwaroi, kerana ada ya.
Ingat, jadi beza dia mad jaiz kena munfasil, mad wajib muttasil. Kita ingat cara nak ingat dia. Mad wajib sebab bersambung jadi muttasil. Tapi kalau mad jaiz, mad wajib sebab dia bersambung muttasil. Sedangkan mad jaiz sebab dia berpisah munfasil. Okey, semoga tip ini dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan mengingatnya. Okey, kita sambung kepada contoh yang kedua. Sorry, lari kepada bab mat sikit. Khairun wa abqa. Khairun wa abqa. Khairun wa abqa. Ini ada tanwin bertemu dengan waw. Jadi asal dia bunyi asal tanpa idgham, khairun wa abqa. Tetapi dibaca dengan tajwid menjadi khairu wa abqa. Saya ulang. Khairu wa abqa. Sekali lagi. Khairu wa abqa. Ru dengung. Masuk, nampak? Dari run kita masuk kepada ru. Khairu, kemudian dengung menjadi ruwa. Ru kita tahan. Khairu wa abqa. Saya ulang. Khairu wa abqa. Kalau dibaca tanpa idgham ma'al ghunnah menjadi khairun wa abqa. Salah. Ataupun masuk tanpa dengung, khairu wa abqa. Salah. Yang betul, khairu wa abqa. Sila puan-puan dan tuan-tuan di rumah mengikuti bacaan saya. Saya bacakan sekali lagi. Khairu wa abqa. Silakan baca. Okey, alhamdulillah bacaannya bagus. Saya yakin bagus walaupun saya tidak boleh mendengarkan, tapi saya yakin bacaan tuan-tuan dan puan-puan di rumah bagus. Alhamdulillah. Jadi, semua ini adalah contoh idgham bihunnah ataupun idgham ma'al hunnah, yang mana hurufnya ada 4. Ya, nun, mim, waw. Kalau disingkat menjadi yanmu ataupun yaumim. Yaumim nun. Jadi idgham ma'al hunnah ataupun idgham bi hunnah, hurufnya ada 4. Okey, ini kita bab tajwid. Dan sebelum kita lanjut kepada bab tadabbur, kerana sistem alwan kita memakai yang pertama tajwid, yang kedua tadabbur, yang ketiga talaqi. Jadi kita alhamdulillah kita dah fokus ke tajwid satu hukum hari ini, yakni idgham ma'al hunnah. Maka kita ada masa lagi kita nak sambung kepada tadabbur. Tapi sebelum saya sambung kepada tadabbur, puan-puan dan tuan-tuan sila komen faham kalau tuan-tuan betul-betul faham. Tapi kalau tak faham nanti saya akan ulang lagi. Sila komen faham jika tuan-tuan faham. Tulis di ruang komen. Sekali lagi saya ingatkan, jika tuan-tuan ingin mengikuti ataupun menyertai kelas baru Alwan, teknik mengaji bersama dengan Alwan, sila klik link yang berada di ruang komen. Alhamdulillah faham Ustaz. Terima kasih Puan Jamaluddin. Tuan Jamaluddin, Puan Roslaini faham, Puan Humairah Aziz, alhamdulillah sama-sama. Saya juga ikut senang, ikut berbesar hati kalau tuan-tuan dan puan-puan dapat faham. Jadi ilmu yang saya sampaikan bermanfaat insya-Allah. Jadi kita terus kepada tadabbur. Dan untuk tadabbur kali ini saya ambil surah Al-Humazah. Okey, surah Al-Humazah, dan kita nanti akan baca sedikit tentang surah Al-Humazah. Tapi sebelum kita nak baca surah Al-Humazah ini, kita kena tahu apa itu tadabbur sedikit, iaitu tentang surah Al-Humazah. Yang pertama, surah Al-Humazah ialah surah yang ke 104.
Surah yang ke-104. Jadi dalam Al-Quran itu ada 114 surah. Dan surah Al-Humazah adalah surah yang ke-104. Surah yang ke-104 dan terdiri dari 9 ayat. Dia tak banyak, terdiri daripada 9 ayat. Jadi yang pertama surah Al-Humazah ada 104 ayat, terdiri dari 9 ayat. Puan Hamimah Ahmad, alhamdulillah faham. Puan Dayang Alus, insya-Allah faham, alhamdulillah. Tuan Hambali Palil faham, terima kasih, alhamdulillah kalau faham. Kita sambung Jadi surah yang kita ambil adalah surah Al-Humazah. Surah Al-Humazah terdiri dari 104 ayat. Surah yang ke-104 di urutan yang ke-104 dan terdiri dari 9 ayat. Kemudian surah Al-Humazah juga termasuk surah Makkiyah. Surah Makkiyah ni maksudnya surah yang diturunkan di Makkah, Makkatul Mukarramah. Jadi surah yang diturunkan di Mekah. Kemudian maksudnya ialah pengumpat. Maksud daripada Humazah adalah pengumpat. Tahu pengumpat? Pengumpat ni adalah orang-orang yang mencela, mengumpat. Mengumpatlah. Suka mengumpat, mencela. Dekat Al-Quran ni diterangkan tentang pengumpat. Surah Al-Humazah, isi kandungan daripada surah Al-Humazah ialah ancaman Allah terhadap orang-orang yang suka mencela orang lain. Ini kita katanya zaman ini adalah zaman akhir. Banyak orang yang tanpa sadar mengumpat ataupun mencela orang-orang lain. Dan kadang-kadang orang yang kita cela itu bukan orang jauh. Kadang-kadang kawan kita sendiri, sahabat sendiri, bahkan kadang keluarga sendiri pun kita cela. Ini ancaman, ingat, ancaman bagi orang-orang yang suka mencela orang lain. Dan suka mengumpat dan mengumpulkan harta tetapi tidak menafkahkan di jalan Allah. Jadi yang jelas yang pertama ialah ancaman kepada orang-orang yang suka mencela. Yang kedua suka mengumpat. Dan yang ketiga ini adalah mengumpulkan harta tetapi tidak menafkahkan di jalan Allah. Karena sifat manusia adalah suka kepada kecantikan dan suka kepada harta. Saya sendiri sebagai manusia juga suka kepada harta. Tapi ingat, di setiap harta kita ada haknya orang lain. Tidak semua harta kita adalah milik kita, tetapi ada hak orang lain, ada haknya fakir, miskin dan hamba Allah yang lain. Jadi ingat, jangan lupa bersedekah dan membayar zakat. Dan kalau boleh, harta kita sedikit banyak nafkahkan ke jalan Allah, supaya sebenarnya kalau ikutkan orang yang menafkahkan harta ke jalan Allah ini adalah orang yang kedekut. Pelik kan? Saya cakap kedekut. Kenapa orang yang menafkahkan jalan Allah ini orang kedekut? Sebab orang yang menafkahkan hartanya ke jalan Allah ini saya sebut sebagai orang kedekut karena mereka ingin membawa harta dia sampai ke akhirat. Betul tak? Karena dia ingin membawa hartanya sampai ke akhirat, maka dengan cara diinfakkan, dia membantu Allah, orang lain, diinfakkan, dinafkahkan ke jalan Allah. Dengan cara seperti itu, pahalanya besok akan sampai kepada dia ketika berada di akhirat. Sedangkan orang yang bakhil di dunia, hartanya akan sampai di dunia je. Ketika mereka meninggal dunia, harta itu ditinggalkan, bahkan terkadang menjadi rebutan anak cucunya. Dan itu sebenarnya orang yang bakhil di dunia. Tapi kalau orang yang menafkahkan ataupun menginfakkan ini, dia bakhil di akhirat, tetapi dia baik di dunia. Maksudnya bakhil di akhirat, dia nak bawa harta dia sampai ke mati, sampai ke surga, insya-Allah. Dan semoga kita termasuk orang-orang yang suka menafkahkan harta kita ke jalannya Allah. Karena ancaman Allah adalah sangat besar ketika kita tidak mau menafkahkan harta kita ke jalan Allah. Salah satunya orang yang tidak
mau menafkahkan ataupun tidak mau membayar zakat ketika mereka kaya adalah kisah tentang Qarun. Yang mana Qarun dia tidak mau membayar zakat, pada akhirnya ditenggelamkan bersama harta-hartanya. Sehingga kalau kita menemui harta dekat tanah ke, dekat laut ke, kita menyebutnya hartanya Qarun ataupun harta karun. Seperti itu. Sedikit banyak, kurang lebih saya mohon maaf kalau ada salahnya dalam penerangan saya. Okey, kita masuk kepada surah Al-Humazah. Jadi kita dah bahas tadi surah Al-Humazah ini adalah surah yang ke-104. Al-Humazah maksudnya pengumpat. Okey, saya bacakan, kemudian tuan-tuan, puan-puan boleh mengikutinya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Saya ulang. Wailul likulli humazatil lumazah. Okey, silakan puan-puan dan tuan-tuan boleh baca. Wailul likulli humazatil lumazah. Wailul. Okey, wailul. Wailul ini adalah bacaan lin. Kenapa disebut dengan bacaan lin? Karena dia lembut dan ketika dia berhenti menjadi mad lin. Contoh, wailul likul. Tapi kalau kita berhenti menjadi wail, maka kena panjang. Ini disebut dengan mad lin. Tetapi dekat sini kita tidak mungkin untuk berhenti. Jadi disebut dengan bacaan lin. Wailul likul. Wailul likul. Tanwin bertemu dengan lam. Ini hukum bacaan idgham bila hunnah. Kita belum belajar lagi, tapi ini idgham bila hunnah, masuk tanpa dengung. Wailul likulli humazatil. Humazatil. Tanwin bertemu dengan lam, juga idgham bila hunnah. Humazatil lumazah. Lumazah. Untuk ta marbutah, ta itu dalam Al-Quran ada dua. Yang pertama ta marbutah. Ta marbutah atau ta marbutah ialah ta yang bulat. Ta bulat ni disebut dengan ta marbutah. Dan bila dia waqaf, apapun baris dia, tak kira baris 1, baris 2 ataupun baris 1 atas bawah depan ataupun baris 2 atas bawah depan. Contoh kalau ini kan lumazatin ataupun lumazatun ataupun lumazatan, dia bila berhenti tetap dimatikan dan menjadi ha sukun. Jadi lumazah, lumazah jadi ha. Tidak boleh lumazata. Kalau tan tak boleh lumazata, tapi tetap lumazah. Ini adalah ta marbutah. Sedangkan satu lagi adalah ta maftuhah. Ta maftuhah itu ta yang berada pada alif ba ta. Itu disebut dengan ta maftuhah. Okey tuan-tuan. Jadi apa tadi? Ta ada berapa ta? Ada dua. Yang pertama ta marbutah, yang kedua adalah ta maftuhah. Okey, ayat kedua. Allazi jama'a malan wa'addadah. Allazi jama'a malan wa'addadah. Okey, silakan tuan-tuan dan puan-puan baca. Saya ulang sekali lagi. Allazi jama'a malan wa'addadah. Okey, allazi, zi, makhraj zi, zai. Zai, dal, zal, ra, zai. Za, za. Dal, za. Za ni makhrajnya kat mana tuan-tuan, puan-puan? Kalau tuan-tuan dan puan-puan, sila jawab dekat mana makhraj za. Za ataupun zal. Silakan tulis dekat ruang komen. Okey, ni ada Tuan Rudi, terima kasih telah menonton. Okey. Silakan tuan-tuan puan-puan jawab makhraj za dekat mana? Allazi. Dan kalau tuan-tuan
boleh jawab juga. Saya nak tanya, allazi ini termasuk isim apa? Tentu tuan-tuan juga ada yang belajar bahasa Arab. Dalam bahasa Arab disebut dengan isim. Silakan jawab dalam komen. Dan sambil itu saya ingatkan sekali lagi, jika tuan-tuan dan puan-puan ingin menyertai kelas baru teknik Alwan, mengaji bersama Alwan dengan teknik 333, tajwid, tadabbur dan talaki, boleh klik link yang ada dekat komen. Betul? Dia disebut dengan isim mausul. Betul. Dan yang halus belakang gigi kacip, isim mausul. Hujung lidah antara dua gigi kacip. Betul. Jadi jawapan semua betul. Kalau dari isim dalam bahasa Arab disebut isim mausul yang bermaksud yang. Alladhi jama yang. Tapi kalau dari makhraj dia berada di al-lisan, lidah. Jadi alladhi, ujung lidah berada di antara dua gigi. Ini gigi kacip ataupun gigi gunting. Za. Dia ada 3 huruf. Sa, za dengan zo. Jadi ujung lidah berada di antara ni, tengah-tengah ataupun ke belakang sikit. Za ataupun nampak sikit. Za belakang sedikit ataupun berada di tengah-tengah. Ini adalah makhraj daripada za. Dia termasuk daripada al-lisan. Okey, jadi kita sambung lagi. Allazi, mana tadi? Allazi jama'a ma. Mad apa tuan-tuan, puan-puan? Ma adalah mad asli. Saya ulang sekali lagi. Mad asli panjang 2 harakat. Sama juga allazi, zi ini juga mad asli panjang 2 harakat. Jama juga mad asli. Law wa'addadah, law tanwin bertemu dengan waw. Ini bacaan apa? Yang tadi kita belajar, yakni bacaan idgham ma'al ghunnah. Jadi malan harus menjadi malau. Malan menjadi malau. Seperti itu. Malau wa'addadah. Malau. Sebab tanwin bertemu dengan waw kena masuk dan dengung pada huruf waw. Malau wa'addadah. Ada dal. Sebenarnya kalau ikutkan ni ada 3 dal sebab sabdu. Dal sabdu ni dikira 2. Wa'addadah. Jadi kerana dia satu mati satu hidup diganti dengan 1, maka kita kena tekan. Allazi jama'a malan wa'addadah. Dan juga untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, untuk ha ini, hu ada waw kan? Ini disebut dengan, siapa yang tahu silakan komen. Hu wa'addadahu. Kalau kita sambung, ini mad apa? Siapa tahu? Hu. Puan-puan, tuan-tuan, ada yang tahu tak? Wa'addadahu. Hu ini disebut dengan mad apa? Ha dhamir yang bertemu dengan waw kecil. Ini disebut dengan mad. Silakan komen. Siapa yang tahu? Mad asli Puan Humairah. Ada yang lain yang ingin menjawab? Mad asli Puan Humairah menjawab mad asli. Ada yang lain? Yang ini disebut dengan, dia bukan mad asli, mad silah qasirah. Puan Dayang, Puan Fatimah mad silah, Puan Hasanah mad silah qasirah. Betul. Dia mad silah qasirah. Panjang dia sama dengan mad asli, tetapi dia mad silah qasirah. Kenapa mad silah qasirah? Karena dia ha dhamir bertemu dengan waw dan setelahnya bukan hamzah. Tetapi kalau setelahnya dia hamzah, contoh yang bawah ni, yahsabu anna malahu akhlada. Bila dia bertemu dengan hamzah, maka dia akan ada tanda ombak. Yang ini disebut dengan mad silah tawilah. Panjang dia 4 ataupun 5.
malahu akhladah. Tetapi kalau yang tadi wa'addadahu yahsabu, panjang dua saja. Ini mat silah qasirah. Tetapi kalau dia berhenti, hu dia hilang, mat dia hilang, dia tetap wa'addadah, tak boleh wa'addadahu. Dia kalau berhenti bukan seperti mat asli, tetapi dia hilang matnya. Sama juga walaupun dia mat silah tawilah. Saya bacakan ayat yang bawah. Yahsabu anna ma lahu akhlada. Yahsabu anna ma lahu akhlada. Walaupun dia lahu ini panjang 4 ataupun 5, tetapi kalau kita berhenti tetap pendek. Yahsabu anna ma lah. Yahsabu anna ma lah. Baru kita ulang. Anna ma lahu akhlada. Jadi intinya tuan-tuan puan-puan, mat silah qasirah ataupun mat silah tawilah, bila dia waqaf ataupun berhenti, dia hilang matnya. Okey tuan-tuan puan-puan, mungkin pengajian hari ini ataupun kelas kita hari ini sampai di sini dulu, kerana dah pukul 9.15, 9.12. Sekali lagi saya ingatkan tuan-tuan puan-puan yang ingin menyertai kelas mengaji bersama Alwan, silakan klik link yang berada di ruang komen. Dan pengajian insya-Allah pada hari Isnin pagi dan Selasa pagi. Isnin ataupun Selasa pagi. Dan sebelum saya akhiri, saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada tuan-tuan, puan-puan yang sudi follow dan berkongsi ataupun berkongsi ilmu, sudi follow mengikuti kelas ini. Saya ucapkan beribu-ribuan terima kasih, beribu-ribu terima kasih. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat dan berkah, dan Allah menjadikan salah satu amal ibadah kita yang mana menjadikan kita musabab masuk ke surganya Allah. Amin Allahumma amin. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Sama-sama puan, terima kasih juga. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu saya baca doa sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabarak ta'ala sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma ja'alna hadhihi jam'atan marhuman wa tafarruqan ba'daha bitafarruqil ma'suma wa atina rizqan halalan tayyiba wa atina ilman manfa'atan fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jangan lupa tekan link untuk mengikuti kelas yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya. Barakallahu wa jazakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa, ma'as salamah.